Backtest merupakan satu komponen wajib kepada seorang trader. Okey, bila bercerita tentang backtest ni, apa normal trader ataupun most of trader akan buat adalah mereka akan buka chart sebelum dan dia akan tengok, okey, bila masuk buy, SL ke TP, bila masuk sell, SL ke TP. Itu adalah benda common yang dibuat. Okey, selain daripada benda ni, trader juga wajib buat journal trading. Journal trading ni adalah untuk backtest itu sendiri. Bermaksud dalam journal trading ni, anda bukannya sekadar rekodkan SL dan TP, tetapi anda juga perlu rekod berapa SL tersebut, berapa pips, berapa TP anda, berapa risk reward ratio anda, dan juga anda kena tahu waktu bila anda masuk. Adakah ketika bank opening, contoh Aussie Open ataupun Japanese Open ataupun Europe Open ke ataupun US Open ke. So banyak bank-bank opening. Okay, so kita kena tahu juga sebab apa? Sebab kadang ada certain SOP, tak kisahlah indicator ke naked chart ke, kadang ada certain SOP yang tak sesuai ketika bank opening. Kadang berlaku spike dan sebagainya. And then satu lagi benda yang kita kena masukkan juga dalam journal trading adalah ketika news. Sebab ada SOP ataupun ada teknik yang memang sesuai untuk news, ada yang tak sesuai untuk news. So kita kena take note juga benda-benda itu. Okay, especially FOMC, NFP, CPI. Okay, siapa yang trade oil, OPEC. Okay, selalunya Rabu pukul 10:30 malam waktu Malaysia. So kena take note benda-benda ni, so that biar dalam journal tu bukannya sekadar kita tulis buy bila, sell bila, tetapi kita ada satu complete picture. Okay, bermaksud kita buat daripada awal bermulanya kita masuk dalam market sehinggalah kita keluar daripada market. Dan apabila kita nak keluar market tu pun kita kena take note juga, adakah kita keluar ketika stop loss ataupun kita cut loss ataupun SL break even. So kita kena take note juga. Exit plan tu pun sangat penting. Sebab ramai trader dekat luar, diorang tahu bila nak masuk market, tetapi mereka ada satu masalah yang besar, iaitu tak tahu bila nak exit market. Exit ni pun kita kena take note juga. Korang dapat sesuatu tak? Tolong sampaikan video ni kepada sahabat-sahabat kita kat luar sana supaya lebih ramai dapat manfaat daripada sharing kali ini. Jom, geng. Okay?